Di sinilah saya tinggal. Ini ialah Florence Jessie. Saya tinggal di nombor 45 Rumah Panjang Sungai Mamut, 98150 Miri, Sarawak. Nombor 45, nombor rumah. Rumah Panjang Sungai Mamut, nama jalan dan nama rumah. 98150 postcode. Miri, nama bandar. Sarawak, nama negeri. Tempat tinggal saya berhampiran dengan Gua Niah yang terkenal dengan tinggalan zaman prasejarah. Ini merupakan keistimewaan. Di kawasan tempat tinggal saya terdapat sekolah dan klinik kesihatan. Ini merupakan kemudahan yang ada di sekitar rumah saya. Ini pula Lokman Hakim dari Johor Bahru. Alamat rumah saya ialah nombor 14, Jalan Tiram, 17/8, Taman Saujana, 81800, Johor Bahru, Johor. Nombor 14, nombor rumah, Jalan Tiram, 17/8, nama jalan, 81800, postcode. Johor Bahru, nama bandar. Johor, nama negeri. Tempat tinggal saya berdekatan dengan Teluk Danga dan Istana Bukit Serim. Ini merupakan keistimewaan. Di kawasan tempat tinggal saya terdapat sekolah, hospital dan taman rekreasi. Ini merupakan kemudahan-kemudahan yang ada di sekitar kawasan tempat tinggal Lokman Hakim. Ini Peter Jackson dari Ranau. Alamat rumah saya ialah nombor 17 Jalan Randagong Himbaan, Kampung Kesisingon, Kundasang, 89300, Ranau, Sabah. Nombor 17, nombor rumah, Jalan Randagong Himbaan, nama jalan, 89300, postcode, Ranau, nama bandar, Sabah, nama negeri. Tempat tinggal saya berhampiran dengan Gunung Kinabalu yang merupakan gunung tertinggi di Asia Tenggara. Ini merupakan keistimewaan. Di kawasan tempat tinggal saya terdapat sekolah dan pasar. Ini merupakan kemudahan yang ada di sekitar kawasan tempat tinggal. Kawasan tempat tinggal Florence Jessie dari Miri. Dari segi bentuk muka bumi, 1. Pedalaman Miri, Sarawak. 2. Berbukit bukau membolehkan tanaman komersial seperti kelapa sawit. Komersial bermaksud bersifat perdagangan yang melibatkan jual-beli. 3. Tanah pamah yang membolehkan menanam kelapa sawit. Tanah pamah merupakan kawasan yang rata dan beralun. Terdapat sungai, tasik atau paya. Keistimewaan di Miri, Sarawak, terdapat
batu berbentuk kuda laut di pantai Tusan. Juga terdapat gua batu kapur di Taman Negara Mulu. Kawasan tempat tinggal Lokman Hakim dari Johor Bahru. Dari segi bentuk muka bumi, 1. Pinggir laut, 2. Tanah pamah. Dari segi keistimewaan, 1. Tambak Johor yang menghubungkan Johor Bahru dan Singapura seperti gambar di sebelah. Pelabuhan antarabangsa Tanjung Pelepas juga seperti di gambar sebelah. 3. Kawasan perindustrian dan perkilangan. Kawasan tempat tinggal Peter Jackson dari Ranau. Dari segi bentuk muka bumi, terdapat tanah tinggi yang menjadi kawasan tarikan pelancong dan kegiatan aktiviti pertanian. 2. Mempunyai sungai. Dari segi keistimewaan, 1. Mempunyai kolam air panas boring. 2. Ladang penternakan lembu di Mesilau Kundasang. Sejarah tempat tinggal. Setiap kawasan tempat tinggal mempunyai sejarah yang tersendiri. Sejarah tempat tinggal menceritakan asal-usul nama tempat dan peristiwa penting yang pernah berlaku. Sejarah tempat tinggal Florence Jesse. Pertama, Miri dikuasai oleh Kesultanan Brunei dan keluarga Bru. Miri berkembang maju dengan industri petroleum pada tahun 1910. Miri diiktiraf sebagai bandaraya pada tahun 2005. Sejarah tempat tinggal Lokman Hakim. Pertama, Tanjung Puteri ialah nama asal Johor Bahru. Kedua, Tanjung Puteri diasaskan oleh Temenggung Daeng Ibrahim pada tahun 1855. Kemudian, Sultan Abu Bakar menukar nama Tanjung Puteri ke Johor Bahru pada tahun 1866. Sejarah tempat tinggal Peter Jackson. Pertama, Ranau berasal daripada perkataan Ranahon yang bermaksud kawasan sawah padi. Ranau dijadikan kubu pertahanan Mat Salleh yang merupakan pahlawan di Sabah ketika menentang British. Ketiga, Taman Negara Kinabalu di Ranau diiktiraf sebagai tapak warisan dunia oleh UNESCO pada tahun 2000. UNESCO ialah singkatan daripada United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization. Tokoh setempat. Tokoh setempat ialah individu yang banyak menyumbang jasa dan bakti kepada komuniti. Di Sabah, terdapat Junaidi bin Sihan yang dilahirkan pada 10 Julai 1977, bertugas sebagai Ketua Malim Gunung di Gunung Kinabalu. Tugas beliau ialah menjaga keselamatan pendaki, membantu pihak Taman Negara Kinabalu dalam penjagaan alam sekitar, menyampaikan ceramah tentang tugas Malim Gunung dan membantu mempromosikan kawasan eko pelancongan. Tokoh setempat di Johor terdapat Muhammad Azali Kalki bin Abdullah yang dilahirkan pada 1 Ogos
1964. Bertugas sebagai guru dan mengajar di Sekolah Kebangsaan Nusantara di Johor Bahru. Sumbangan beliau adalah memperkenalkan modul pencegahan dadah untuk komuniti bagi membantu bekas penagih dadah. Beliau juga merupakan penceramah dan aktivis pencegahan dadah. Tokoh setempat di Miri Sarawak terdapat Siti Jaharah binti Matasan yang dilahirkan pada 16 Mac 1951 merupakan usahawan Kek Lapis Miri. Pencapaian beliau adalah pertama, perniagaan kecil-kecilan di sekitar kampungnya dan ianya berkembang hingga ke luar negara. Sumbangan beliau adalah dengan mengadakan kelas masakan, menyediakan peluang pekerjaan dan membantu mempromosikan produk tempatan di luar negara.